أفقه معرفة الأحكام الشريعة التي طريقها احت... اه... إجتهاد والأحكام الشرعية هي الواجب والمندوب والمباح والمحظور والمكروه والصحيح والباطل فالواجب ما تعلق يقاب بتركه كالصلوات الخمس وزكوات والزكاوات ورد الوداعيه ودائع والمغصوب وغير ذلك والمندوب ما يتعلق الثواب بفعله ولا يتعلق عقاب بتركه فصلوات النفل والصدقات التطوع وغير ذلك وغير ذلك من القرب مستحبة والمباه ما لا ثواب ي... في فعله ولا عقاب keterih kal aklin wa na'im wa nawmi wal wa ghairi dhalik min al mubahat jadi insyaallah kita akan uh, yakni uh, membicarakan beberapa perkara sebagai murajaah apa yang kita membicarakan pada kali yang terakhir uh, penulis beliau sedang membicarakan ini tentang uh, hukum ahkam daripada apa yang dimasukkan dengan hukum syariah jadi seperti mana kita mengetahui al-hukmu syar'i dia adalah khitabullah al-muta'alliq bi af'alil mukallafin. Bila kita mengatakan hukum syarak dia adalah a uh, yakni khitabullah. Khitabullah seperti mana kita mengatakan dia adalah kalamul qadim. Ini seperti mana dalam ilmu akidah bila kita membicarakan tentang sifat kalam Allah Subhanahu wa ta'ala kita mengatakan kalam Allah Subhanahu wa ta'ala sifatun azaliyatun nafsiyatun laisat bi harfin wala saut tadullu ala jami'il ma'lumat jadi dia balik ini kepada kalam ini Allah Subhanahu wa taala maka kalam Allah Subhanahu wa taala dia ya ta'allaqu bi af'alil mukallafin dia ber ini dengan perbuatan mukallaf dia berkait ini dengan perbuatan apa maksudnya yang sekarang Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa aqimus solah hendaklah kamu mendirikan Hendaklah kamu mendirikan salat. Maka perintah mendirikan salat berkait dengan perbuatan mukallaf. Siapakah yang, yang diwajibkan? Yang diwajibkan adalah mukallaf. Maka perintah ini berkait ini dengan perbuatan yang mukallaf. Maka diwajibkan kita melakukan diwajibkan kita melakukan da, melakukan uh, melakukan salat. Jadi hukum syarat dia adalah khitabullah al bi'af'alil mukallafin. Selepas itu kita membicarakan tentang makna-makna iqtidak dan makna Uh, wada' dan juga Takhir Yang ia terbagi kepada Kepada tiga bahagian ini Kita ada iqtidak Yang ini maksudnya amr Perintah daripada Allah Maka perintah terbagi kepada dua bahagian Kita ada talab uh, jazim Dengan talab ini rayru jazim Talab ini yang jazim Dia adalah perintah Yang mana ada hukuman Kalau ia tidak dilaksanakan Maka tiap-tiap perintah yang mana ada hukuman Kalau ia tidak dilaksanakan Maka dialah wajib dia adalah wajib. Manakala perintah yang tidak ada hukuman, dia adalah mandub. Dia adalah mandub. Ini yang kita maksudkan dengan talab jazim, dengan talab ghairu jazim. Jadi, beza ni adalah ada iqab. Ini seperti mana penulis ini mengatakan. Bila bila dia membicarakan tentang apa itu wajib, uh, apa itu nadab. Nadab yang dimasukkan adalah mustahab. Ah, ha? Perkara yang ini yang, dalam bahasa kita kita panggil apa? Perkara yang disunatkan. Jadi, apa beza wajib dengan dengan mandub? Bezanya adalah wajib ini dia ada iqab. Kalau ia tidak dilaksanakan, manakala mandub tidak ada iqab. Selepas itu kita ada talab tarq. Ia perintah Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita meninggalkan perbuatan. Maka dia juga terbagi kepada dua bahagian. Kita dah haram dengan kita dah haram dengan makruh. Dan bezanya juga balik kepada iqab. Haram adalah perkara yang yang mana apabila dilaksanakan ada iqab ini baginya. Manakala makruh yang ini tidak ada tidak ada iqab. Selepas itu kita ada takhir. Takhir ini Allah memberikan kepada kita pilihan. Sama ada nak melakukan ataupun tidak melakukan. Ini yang kita maksudkan dengan mubah. Selepas itu ini kita ada hukum wadah. Hukum wadah ini balik ini kepada keadaan. Yang ini apabila syaratnya wujud, maniknya tidak ada dan sebabnya wujud maka diwajibkan kita melaksanakan sesuatu sesuatu perintah. Uh, jadi saya, saya rasa kita berhenti pada kali yang lepas adalah dalam uh, dalam wan nadbu yani penulis ini mengatakan wan nadbu ma yata'allaqu sawabu bi fi'lihi wa la yata'allaqu al-iqabu bi tarkihi yani perkara perkara yang ini mandub dia mengatakan apa yang ada pahala bagi perbuatannya dan tidak ada iqab ini bagi peninggalannya seperti solat solat sunat ka salawati an nafil wa sadaqati tatawu yani sedekah uh, melakukan sedekah ini yang, yang yang sunnah Wa ghairi dhalika minal kurbil mustahabba. Ini semua adalah mandub. Jenis ini mandub. Yang mana apabila seorang itu melakukan, dia dapatkan pahala. Apabila dia meninggalkan, maka tidak ada. Tidak ada iqab ini bagi baginya. Selepas itu, beliau mengatakan wal mubah. Wal mubah ma la sawaba bi fi'lihi wa la iqaba fi tarkihi. Tidak ada pahala bagi melaksanakannya dan juga tidak ada iqab ini bagi meninggalkan. Ini yang kita maksudkan dengan takhir. Allah memberikan pilihan. Sama ada nak melakukan ataupun tidak. Ataupun yang ini tidak, yang ini melakukan. Maka dia memberikan misal ke akli tayyib. Yang ini makan makanan yang ini yang, yang, sedap misalnya. Yang ini apakah hukum memakan makanan yang sedap? Hukum ini mubah. Hukumnya mubah. Walubsin na'im. Memakai pakaian yang ini yang cantik, yang apa kita mengatakan. Yang yang selesa. Ini juga daripada mubah. Wan naum tidur wal berjalan wa minal mubahat dan selain yang perkara-perkara yang yang mubah dan perkara yang mubah pada hakikatnya paling banyak sekali kebanyakan banyak ini perkara yang mubah yang ini seperti mandi yang ini mubah makan mubah minum mubah memakai pakaian mubah memakai yang ini sandal yang cantik yang mubah banyak ini perkara yang ini yang yang bersangkut paut ini dengan mubah selepas itu beliau mengatakan wal mahdhuru ma ta'allaqal iqabu bi fi'lihi perkara yang ini yang diharamkan adalah ada iqab dalam pelaksanaannya Maka beliau mengatakan seperti apakah zina wal liwat wal rasbi was sariqa. Ini semala perbuatan yang haram. Zina melakukan liwat, ghasab, ghasab ni apa? Rampas. Eh, rampas ini harta. Rampas ini harta orang lain. Sariqa yakni curi. Wa ghairi dhalika min al ma'asi. Maka semua jenis ini maksiat yakni hukumnya adalah Hukumnya adalah Allah mahdur. Wal makruh ma tarkuhu ma, ma afdalu min fi'lihi. Benda yang makruh ini beliau mengatakan meninggalkannya yang ini lebih afdal daripada melaksanakannya. Qas salati ma'al iltifat. Salat ma'al iltifat. Yang ini satu orang melakukan salat, dia melakukan iltifat. Ini apa maksudnya? Yang ini dia memalingkan mukanya begini. Ini adalah iltifat. Ini makruh yang ini hukumnya. Satu orang kalau melakukan salat, ini makruh dia melakukan iltifat. Iltifat kalau dengan muka. Tapi iltifat ini dengan apa? Kalau iltifat dengan dada, yang ini batal terus solat ni. Kita ada hadis ini yang khusus ini berkenaan ini dengan uh, memalingkan ini muka di dalam memalingkan muka di dalam solat. Jadi ini adalah misal. Was salati fi a'tani al-ibl melakukan solat yang ini di kandang di kandang unta. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi melarang seseorang itu melakukan solat di kandang unta. Apa sebabnya? Sebab yang ini unta ini dia punya pergerakan ni cepat. Dan dia boleh melanggar seseorang. Maka melakukan salat dalam kandang unta ini boleh menyebabkan kecederaan. Boleh menyebabkan ini kecederaan pada seseorang. Dan unta ini dia boleh menghempap ini orang. Ah ha, kalau orang yang ini telah melakukan sudut dan sebagainya, ah ha, dia boleh yang ini hempap. Ini kalau seseorang itu yang ini dia tidak, dia tidak yang ini berjaga-jaga. Maka Nabi SAW melarang seseorang itu melakukan salat dalam kandang kandang unta. Tetapi tidak melarang dalam kandang kambing. Sebab kambing dengan unta yang ini mereka adalah binatang yang binatang yang ini yang berbeza. Wajtimal sama, istimal sama ini maksudnya dia memakai pakaian yang tidak ada kocik, yang tidak ada apa kita mengatakan opening. Ini kalau biasa orang Yahudi, orang Nasrani ...mereka pakai macam jubah besar dan dia punya jubah sampai kaki. Selepas itu dia tidak ada opening. Maksudnya tempat tangan keluar tak ada. Ini dimasukkan dengan sama. Apa kita mengatakan dalam bahasa Inggeris? Saya pun tak tahu Allah Alam ha, sama. Antum kalau type yang ini sama, antum lihat yang ini dekat uh, tengok apa biasa yang dipakai adalah apa priest. Eh? Apa ini uh, tak silap ini Catholic priest ataupun Jewish ini baik. Kalau kita lihat mereka ada sejenis ini baju mereka pakai. Kalau mereka ada festival, mereka akan pakai baju itu. Dan baju itu dia tidak ada opening. Ha, dia dia seperti jubah. Tetapi beza jubah dengan sama. Sama ini dia tidak ada opening. Dan kita ada hadis Nabi SAW, Nabi melarang yang ini, kita memakai, kita memakai yang ini sama. Jadi hukumnya adalah, hukumnya Allah makruh. Wa وَغَيْءُ ذَلِكَ مِمَّا نُهِيَ Anhu Ala وَجْهِ تَنْزِيهِ Maka penulis ini mengatakan di sini makruh mengikut yang ini kepada tanzih. Ini yang dimaksudkan dengan makruh di sini. Makruh tanzih maksudnya dia tidak ada iqab pada pelaksanaannya. Kita ada satu jenis makruh namanya makruh tahrim. Ini mungkin saya terangkan sekali. Makruh ini kadang-kadang dalam kitab-kitab ulama kita uh, mereka mengatakan ini makruh tanzih. Ini makruh yang ini tahrim. Apakah yang ini yang dimaksudkan makruh tahrim? Di sini penulis membicarakan tentang tanzih. Tanzih tidak ada masalah. Kita mengatakan tidak ada iqab. Satu Seseorang ini dia melakukan makruh, benda yang makruh, tidak ada dosa baginya. Ini adalah makruh tanzih. Ini yang dimasukkan dalam dalam apa yang kita membicarakan. Tetapi ada satu jenis seni makro yang namanya adalah makro tahrim. Makro tahrim. Apa yang kita perlu faham bila ulama kita mengatakan makro tahrim, maksudnya makro tahrim adalah haram. Boleh insyaAllah? Sebagai misal, saya memberikan misal ya. Kita dalam dalam ilmu fikir dalam bab melakukan salat pada waktu-waktu haram. Jadi ulama kita mengatakan makruh hukumnya melakukan salat uh, pada waktu istiwa sebagai misal. Yang dimaksudkan dengan makruh di sini adalah haram bukan makruh. Boleh insya-Allah eh? uh, ini ini kalau kalau kita tidak faham ini istilah ini kita akan menyangkakan apa hukumnya melakukan salat misalnya pada waktu syuruk? Berdosa ke tidak berdosa? Satu orang kalau melakukan salat misalnya syuruk ini pukul 7 pagi. Dia melakukan salat ya, uh, isyrak ini misalnya ataupun salat hajat ke apa. Dia melakukan pada tujuh, tujuh lima minit. Ini perbuatan haram ke tidak haram? Dia adalah perbuatan haram. Apa sebabnya? Sebab adalah makro tahrim. Bukan makro tanzi. Jadi bila kita mengatakan makro tahrim adalah haram. Kenapa ulama kita membezakan haram dengan makro tahrim? Ah, Bezanya adalah haram dia ala dengan dalil qat'i. Manakala makruh tahrim dengan dalil zonni. Boleh insyaAllah. allah ni, maksudnya bila kita mengatakan makruh tahrim dalil pengharamannya tidak seperti haram. Dia berdasarkan ini dengan dalil zonni. Tetapi dia ada dosa. Nampak tak? Dia ada dosa. Tapi kalau kita mengatakan zina haram, kita tak mengatakan zina makruh tahrim. Kita kata zina ini haram ini dia berdasarkan dengan dalil qat'i. Betul ke tidak? Jadi ini adalah sikit lebih kurang yang ini beberapa yang ini perbezaan. Nam teruskan baca wasahih. Wasahih ma ta'allaqu bihi nufuz wa hasala bihi maqsud ka salawatil ja'iza wal buyu'il madiyah wal batil ma la yata'allaqu bihi nufuz wa la yahsul bihi al maqsud ka salati bighairi tahara Wabai, mala yamlik, wa'ghir dzalik mima la yuattadu bhihi min al-amuril fasida. Nama seterusnya beliau, Membicarakan bicarakan yang ini tentang sahih dengan batil Maka beliau mengatakan, wahsahihu ma ta'allaqa bihi an nufuz Ah uh, ini kita nak kena lihat, yang ni apa, yang ini, yang dimasukkan di sini an nufuz Yang ni di sini penulis ini mengatakan, apa yang dimasukkan dengan sahih adalah ia berkait dengan sesuatu yang telah sempurna pelaksanaannya telah sempurna yang ini pelaksanaan ini. Yang ini sebagai misal yang ini dia mengatakan. Kasalawatil ja'izah. Kasalawatil. Kasalawatil ja'izah. Yang ini sekarang yang ini satu orang dia melakukan salat. Dan dia melakukan salat yang ini dengan wudu Dia memenuhkan ini syarat-syaratnya. Kita mengatakan salatnya sah. Kita mengatakan salatnya. Salatnya sah sebab yang ini dia melakukan salat ini dengan syarat-syaratnya dengan dengan yang ini rukun-rukunnya. Maka apabila dia sempurnakan pelaksanaan tersebut, maka kita menghukumkan salatnya sebagai sahih. Kita secara zahir ini kita mengatakan salatnya adalah sahih. Ini yang dimasukkan ke salawatil ja'izah. Maksudnya salat yang ini yang sah. Tapi beza seperti mana misal tadi kita mengatakan satu orang melakukan salat isyrak pada waktu syuruk. Maka walaupun yang ini dia Uh, apa kita mengatakan menjaga wudu, wukun wukun salat, syarat syarat salat, tetapi syaratnya batil. Salatnya adalah batil. Ini sebab ini dia melakukan ini salat ini pada waktu haram. Maka salatnya ini, ini tidak, salatnya tidak sah. Jadi bila kita mengatakan sahih dengan batil, kita membicarakan tentang pelaksanaannya telah sempurna. Pelaksanaan yang ini, ini tentang sempurna. Begitu juga dengan masalah jual beli. Apabila hukum-hukum jual beli wujud, syarat-syarat jual beli wujud, maka sah yang ini jual beli. Begitu juga dengan pernikahan. Apabila hukum-hukum nikah wujud dan uh, segala yang ini syarat-syarat ini wujud, maka pernikahan tersebut adalah pernikahan yang ini yang adalah pernikahan yang yang sah. Ini yang dimaksudkan ini dengan ma ya bihin nufus, pelaksanaannya yang ini telah menjadi sempurna uh, wala yahsulu bihil maqsud. Uh, Afwan, Beliau mengatakan afwan wa hasala bihil maqsud dan telah uh, didapati maksud daripada melakukan maksud daripada melakukan perbuatan tersebut. Yang ini maksudnya perbuatan tersebut yang ini merupakan ini yani, perbuatan ini yang yang sahih. Dari dia mengatakan ka jaizati wal buyu'il madiyah. Ma yang ini melakukan yang ini jual beli yang ini yang, yang lepas. Manakala wal batil ma la yata'allaku bihin nufus yakni pelaksanaan yang tidak sempurna ada kecacatan pada rukunnya. ada kecacatan pada syaratnya yang menyebabkan ia tidak menjadi ia tidak menjadi sah wa la yahsulu bihil maqsud dan maksud daripada melaksanakan ia ini tidak di dicapai kas salati ghairi tahara seperti melakukan salat yang ini tanpa tanpa tahara, tanpa wudhu sebagai misal wa bai'i ma la yamliku satu orang ini dia jual beli dia jual sesuatu tapi dia tidak memiliki maka tidak sah ya tidak sah ini jual belinya wa ghayru dhalika mimma la yu'tadd bihi minal umuri al fasida ha daripada misal-misal yang mana ia tidak dapat yakni pelaksanaannya tidak yang ini sempurna maka ia tidak yakni sampai kepada tahap sahih ini yang dimasukkan ini yani dengan yang dimaksudkan dengan batil. Jadi di sini ada perkara yang kita nak kena faham ya. Kalau kita lihat uh, dalam kitab uh, uh, Warakat. Alimam Mahalli dia ada syarahkan lebih sikit. Daripada apa yang disebutkan oleh Alimam Shirazi. Uh, beliau, beliau membezakan di antara ibadat dengan muamalat. Beliau mengatakan ibadat dalam bab ini ibadat. Kita membicarakan tentang sahnya ibadat. Dan juga kita membicarakan tentang diterimanya ibadat. Manakala dalam jual beli tidak. Dalam jual beli apa yang penting adalah dia sah. Nampak tak? Beza di antara ibadat dengan dengan yang ini muamalat. Sebagai misal, kalau kita membicarakan tentang salat misalan, selagi mana kita melaksanakan rukun-rukunnya, selagi mana kita melakukan syarat-syaratnya, kita mengatakan salat kita sah. Tetapi tak semestinya salat kita sah, salat kita diterima oleh Allah Subhanahu Taala. Jadi di sini kita membezakan di antara ma yunfadu dengan ma yu'taddu. Mungkin antum tulis sini. Ini antum boleh rujuk. yang ni syarah mahalli. Boleh kita tulis sini? Ma yunfadu dengan ma yu'taddu. Ma yunfadu dengan ma yu'taddu. Apa maksud uh, apa? yun fadu ya bukan yun fadu yun fadu ya yun fadu yang maksudnya telah terlaksana. Jadi yani syarat-syaratnya rukun-rukunnya semua terlaksana. Manakala yu'taddu maksudnya diterima. Diterima. Sekarang solat yang kita melakukan sah. Tetapi adakah solat kita diterima ataupun tidak? Kita tidak mengetahuinya. Betul ke tidak? Tetapi berbeza dengan jual beli. Sekarang kalau saya saya bayar 10 dolar misalnya saya memberi satu barangan. Apabila saya membayar duit saya berhak memiliki barangan tersebut. Betul ke tidak? Maka sekarang barangan ini adalah milik saya. Ini kita mengatakan yu'tadubihi. Bukan saja kita mengatakan jual beli itu sah tetapi barangan itu sudah menjadi milik kita. Tetapi solat berbeza betul ke tidak? Kita tidak mengatakan solat menjadi milik kita. Kita tidak boleh mengatakan misalnya saya telah melakukan salat dan salat saya sah. Maka salat ini adalah milik saya. Maka wajib Allah memberikan saya pahala. Maka kita tidak boleh mengatakan. Kita tidak boleh mengatakan sedemikian. Maka ini adalah perbezaan di antara Yun Fazu dengan Yu'taddu. Antum boleh lihat ini apa yang disebutkan Imam Mahalli. Dia ada dia ada membicarakan dalam syarah bagi syarah bagi warakat. Alakulihal. Yang penting adalah kita faham apa yang dimaksudkan dengan sahih dan apa yang batil. Jadi selagi mana hukum-hukum ni wujud, syarat-syarat ni wujud, sama ada dalam ibadah atau muamalat kita mengatakan sahih. Sebaliknya kita mengatakan batil. Boleh kita teruskan lagi ke bagaimana? Semua masih ada stamina lagi? Yang seterusnya sangat penting sekali ya. Ah, uh, baik, mungkin kita baca sikit lagi. Insya-Allah, tapi insyaAllah insya-Allah. ولا بومباب 100 في اصول فقه واما اصول فقه فهي ادله التي يبنى عليها فقه وما يتوسل به الى الادله على سبيل اجمال وادله ها هنا الخطاب الله عز وجل وخطاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وافعاله واقراره واجماع الامه Bueno kia su al baqa'i ala hukmi asli 'inda 'adami hadhil adilla wa wa futa al 'alimi fi haqqi al 'ama amma yatawassalu bihi ila adillati fa huwa kalamu ala tafsili hadhihi adillati wujudi wujudiha wa tardibi ba'daha ala ba'dih. Sekarang so, beliau beliau uh, membicarakan ini tentang apa yang dimaksudkan dengan usulul fiqh jadi sebelum ini beliau membicarakan tentang apa dimasukkan dengan fiqh, apa dimasukkan dengan hukum syarak. Selepas sebelum itu beliau membicarakan tentang apa itu yakin, zon, apa syak dan waham dan sebagainya. Sekarang ini beliau akan kembali kepada membicarakan tentang apa yang dimasukkan dengan usulul fiqh. Uh, jadi kita lihat definasi uh, penulis agak berbeza sedikit dengan definasi uh, alimah mulharamain al ini misalan dalam uh, dalam maraqat. Uh, tapi kita lihat di beliau mengatakan wa amma usulul fiqh al adillatu allati yubna alaihal fiqh. Ini adalah bahagian pertama daripada definasinya Dia mengatakan eh uh, yakni usulul fiqh ini dia adalah dalil-dalil yang mana ilmu fiqh di dibangunkan atasnya. Yakni maksudnya dasar ini bagi ilmu fiqh dalil-dalil yang menjadi dasar ini bagi hukum ahkam. Ini adalah daripada bahagian ilmu usulul fiqh. Jadi ilmu usulul fiqh ini membicarakan tentang adillah. Membicarakan tentang tentang adillah selepas itu beliau mengatakan wama ma yatawassalu biha ila al adillati ala sabil al ijmal. Dan jenis ini dalil ini adalah dalil ijmal. Ini yang kita belajar dalam syarah barakat, dalil kita ada dua jenis dalil. Kita ada dalil ijmali dengan dalil tafsili. Ini beza di antara ilmu fiqh dengan ilmu usulul fiqh. Ilmu fiqh membicarakan tentang dalil tafsili, Manakala ilmu usulul fiqh ini membicarakan tentang dalil ijmali. Itu sebab dalam definisi uh, Al-Imam Nawawi sebagai misal, beliau mengatakan uh, al-fiqhu, ilmu al-fiqh beliau mengatakan al-ilmu bil ahkam syar'iyyah til al-muktasabu al min adillatiha tafsiliyah. Ilmu fiqh ini dia adalah daripada dalil-dalil tafsili. Yang ini sebagai misal kalau kita menanyakan misalan apakah dalil wajibnya salat, kita mengatakan Allah mengatakan dalam al-Quran, wa aqimus salah. Ini adalah tafsili. Maksudnya ia hanya membicarakan tentang juzuk. Apa yang sedang disebutkan. Kita tidak boleh menggunakan dalil yang sama untuk membicarakan tentang hukum akam yang lain. Ini kita mengatakan dalil tafsili. Manakala dalil ijmali, dia merupakan prinsip. Yang mana dengannya kita juga boleh menggunakannya untuk membicarakan ini tentang benda-benda yang tentang benda-benda yang lain. Di sini Alimah Mashirazi ada memberikan beberapa, ada memberikan beberapa misal. Jadi lebih memudahkan adalah kalau kita balik kepada definisi Imam Haramain. Imam Haramain misalnya dia mengatakan usulul fiqh adalah ma'rifatu ee uh, uh, ma'rifatu dalailil fiqhi. Ma'rifatu dalailil fiqhi wa kayfi uh, wa kayfi wa kayfiyatu istifadati minha wa halil mustafid. Ini, ini definasinya. Definasi, Definisi kalau kita kalau balik ini kepada Syarah Waqad ini kita mendapati definisi tersebut. Yang ini pertama sekali ilmu usul al fiqh membicarakan tentang dalil-dalil ijmali Ilmu usul ul-fiqh ini membicarakan tentang dalil-dalil ijmali Ini adalah bahagian yang pertama Bahagian yang kedua adalah Ia membicarakan tentang berlakunya percanggahan di antara dalil Bagaimana seorang mustahid harus melakukan apabila berlaku percanggahan Ini adalah bahagian yang kedua Yang ketiga adalah syarat-syarat mustahid mempelajari syarat-syarat siapa itu mustahid. Ha, siapa yang dimasukkan dengan siapa yang dimasukkan dengan mustahid. Jadi secara ringkas ilmu usul fiqh ini terbagi pada tiga bahagian. Bahagian yang pertama adalah kita mempelajari tentang dalil-dalil dalil-dalil uh, da -dalil -dalil ijmali. Bahagian yang kedua adalah bagaimana kita memahami dalil apabila berlaku percanggahan dan bahagian yang ketiga kita mempelajari tentang syarat-syarat yang -syarat ini seorang mustahid. Jadi dia tidak ada banyak perbezaan dengan apa disebutkan oleh Syekh An-Nishragazi di sini. Sebab ini beliau mengatakan pertama sekali fahia adillatu allati yubna alaiha alfiqh. Ini adalah bahagian yang pertama. Wa ma yatawassalu biha ila adillati ala sabil ijmal Beliau membicarakan yang ini tentang dalil yakni ijmali. Maka ini juga yang ini termasuk berlakunya nya percanggahan apabila berlakunya, apabila berlakunya ini percanggahan. Ini semua insyaallah ini kita akan Lihat ini kepada misal-misal yang akan yang ini disebutkan selepas itu. Selepas ini, uh, selepas itu beliau membicarakan ini tentang uh, beberapa misal. Beliau mengatakan wal adil tuhun ahuna kitab Allah azza wajalla. Sekali lagi beliau mengatakan dalil yang dimasukkan di sini adalah kitab Allah subhanahu taala. Yang ini, adalah bahagian yang pertama. Yang ini balik kepada kalam Allah subhanahu taala. Yang mana kita membicarakan tentang Al Quran ini sebagai misal. Al Quran ini adalah kalam ini Allah subhanahu taala. Maka ini adalah dalil. Yang kedua beliau mengatakan wa khitabu rasulih sebab perbuatan Nabi SAW, percakapan Nabi SAW dan apa persetujuan Nabi SAW adalah daripada wahyu. Jadi beliau mengatakan wa khitabu rasulih sallallahu alaihi wasallam wa af'aluhu wa iqraruhu. Perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam iqrarnya wa ijma'ul ummah. Ah ha, ijma' bagi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam wal qiyas. Ini semalah jenis dalil-dalil ijmali. Seperti kias ini misalan. Kias ini adalah dalil. Tetapi dia adalah dalil. Dalil ini ijmali. Wal baqa ala hukmil asli. Ini adalah balik ini kepada hukum asal. Kita panggil apa? Bara'atul asli. Ya. Ha? Asal ini sesuatu perkara. Yang ini balik ini kepada. Balik ini kepada asalnya. Ini juga adalah daripada apa yang kita akan mempelajari insyaAllah ta'ala. Inda adami hadhihi al-adilla apabila tidak ada dalil bagaimana kita balik ini kepada barahatul asliyah wa futiy al-alim fi hakil al-ama dan fatwa seorang alim ini bagi orang awam wa ma yatawassalu bihi ila al-adilla apakah perkara perkara yang mana dengannya kita dapat faham ini dalil-dalil fahuwa al-kalamu ala tafsili hadhihi al-adilla wa wajha wa tartibi ba'dhaha ala ba'd jadi syekh syirazi beliau mengatakan ilmu usul al fiqh ini mengajarkan kepada kita bagaimana dalil-dalil ini tersusun Bagaimana seorang alim, seorang mujtahid mengeluarkan fatwa. Bagaimana dia dapat sampai ini kepada konklusi dalam yang ini uh, Dan apakah bahan-bahan yang beliau menggunakan untuk sampai ini kepada hukum. Ini yang dimaksudkan yang dengan ilmu yang ini usul fiqh Jadi insyaAllah ta'ala minggu depan insyaAllah kita akan mula. Daripada apa penulis ini mengatakan, Wa awalumma yubda'ubihi al-kalamu ala khitabillahi azza wa jal. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan kepada kita taufik yang ini dan hidayah. Wa ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa wasallam. wa alamin. Ada siapa yang ada soalan? Tidak ada masalah insyaAllah. Jadi insyaAllah kalau tidak ada apa-apa, kita jumpa yang ini pada minggu yang akan datang ya. Boleh insyaAllah? Boleh insyaAllah. Baik. جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته